还还还还哥过去干嘛？看过来一下，板娘哥啊！板娘。我给你讲，把一个拿来吧。讲哎。Andi saya pun kena satu ekor aja lah, orang tak sih. Loki lor, cuci siapa ni tu? Muka dia ah. Karena ini dah suami lah, sekarang saya beli file. Wah, ni gula gula ni sangat ah. Ni file hai. Jadi yang ni jadi mana? Tadi tu kita usang ni jauh, mai alat tak kau sih hakik kau beli jauh aja, kau ni. Tadi tu yang kau cung ah. Ah. Kau sih kau ni tak boleh sih kau file dulu. Ah.哇，真的是海蕊，海蕊直美了啦！哎呀，嘎嘎去呀！哦，你一看说了呢，人家在不给忙干咩？喊你搞啊，洗嘛喏，搞，跟着配什么边？啊，这个这个是个咩边嚟嘅？记得嚟嘅。啊。哦。仲有一隻嘅啫，冇幾面。啊！一對一對嘅，有兩隻嘅。一定有一隻跟住佢嘅。咁快？哇！打籃啦，依個。嗯。Sudah dua menit. Tak sampai lima minit sudah lah. Dua minit, tujuh saat, lapan saat.Ya, maaf. Anjir, sudah penat. Oh, Uncle Go, check this side, check this side. Oh, no, no, no. No, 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 no. Uncle Go, cakap, ni sudah penat. Oh, no, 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 no. Ya, sangat lah. Tak ingin lah, tadi cut lho, kan yusin tu. Tak betul tu, eh. Ayo.你落打底嘅呢条鱼，有啊，好啊，即刻切下知道咗。头先都放上嚟，我话喺我船边呢度游住过啊，啲慢慢游添啊，都冇走啊。哦，冇得走啊，你冇啊。嗱啲猫猫猫，等过啲咧，算啦，算啦，杀杀鸡。我真系搭到佢啦，系。得得唔稳。啊，所以冲咗，而家要咪飙咯。Selamat naik ya. Ah. Alon tasi. Lagi lagi. Lagi mau lari. 3 minit lebih oh. Ini taruh YouTube oh nanti. Ha, YouTube ha. Besok besok. Panjang. 4 kali lihat kapal.Naik hari ini naik satu tainaso. Tainaso. Cui lu cik sini, cai song sana ada trik. Jadi lah, eh sorti pak kuan lah. Wah, cakap sorti sini ada kuan. Kan, aku sorti sorti kuan lah. Oh, 4 minit oh, sudah mau 5 minit oh. Apa? Lagi lama lagi baik. Nanti puas. Nanti panjang puas tadi. Oh, syok syok sampai jilong ah. Oh, sama putih nana. Dia lagi tinggi belakang. Sama sama satu boot ni orang semua tak tengok dia main ikan saja oh. Yo, semua tengok dia oh.
Tadi dia cakap mau makan alun tasir dia isi mayat syok mah. Suruh kasih dia kenal loh. Ini kali dia kenal loh. Dia cakap alun tasir syok makan. Sedap dia isi dia cakap. Tadi cakap alun tasir sedap makan sampai talang pun tak rasa sedap. Alun tasir sedap. Ini kali aja.完人了啊啊！第一个已经上半场了，五分钟过后手软了，不打汗了。太极端了。嗯。好，就先出现了。好了。海哥，看你看过来，海哥。没有，你要顶飞，顶下放下，顶下放下要。八三七吧。对的，你球棒三个八。啊是啊。我是三次。顶下放下要。膝盖有力哦。你刚才又打到又痛又痛样子，冲冲够力哦。被门中的。是那时候打到伤了，现在已经吃住饭了喽。第二次。哎呀，我都没心梦带了。哦。哇，安哥哥都录到秒，都秒都录了咯。够力了，这。来那手。干巴巴干力。上了，来。赢你了，干力。幺，没开箱。不露了嘛，阿爷。哇，大只喽！那，拿起土喽，还要下。SR 铁牌 ，B15。乙肝什么牌子？啊，D225啊，新马诺，哦，还在出现哦，够力啊，这。不能再叫了，海哥。OK， 我看你两个手还是不掉了。哎呦，太出门了。刚才一转来个底，没事没掉几只，嚯，起来嘿嘿转呐。Masa tengok ya.
Hei, mau potong orang lah. Satu orang tak dapat ikan, tiga orang tak boleh, tak dapat, tak ada, tak boleh pancing lah, wey. Mana boleh. Kenapa nak ni? Yau cung, aku kena cung cui leh. Ha, tepi sana, yau cung cui. Cemen lah, 2 gol cung leh. Kisim tak yau yau. Ha. Mau tak ngang lah, mau tak ngang lah, ya tin lo. Mau, cek kemau kau mah. 啊, 你是打你已经看不到两个手会心痛的梦吗? 好久没有这种感觉了。中国的两个人就像我。嗯。我的心臭哦,60磅哦。嗯,但是他是优生的68啊,0.28。我们的优生是。嗯,我们0.28那个台湾线啊,优先。 这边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 这
你快点上来啊！真的来了，来了！啊，看到鱼了，看到鱼了！哦，把竿给打了！哎呦！哎呦！哎呦！哎呦！哎呦！一打对桶给它冲哦！啊，又来了，又来了！嗯，看到鱼了！哦哟，又来！啊，竿给你了！中了，上了啊 ！OK。有啊，有六 kilo 吗？不止的嘛。有啊。哎呀，个铁牌啊，铁牌啊。放铁放地下先。来。哦，都。